Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita bertemu lagi dalam tazkirah ringkas ya pada petang ini. Pada petang ini kita ambil tajuk yang berkaitan dengan surah Al-Kahfi ya, surah Al-Kahfi. Saya rujuk daripada kitab Hidayatus Salikin, menceritakan tentang kelebihan apabila kita beramal membaca surah Al-Kahfi. Hadis Nabi SAW menyebut ya, sabda Nabi SAW, Man qara'a suratul Kahfi lailatal jum'ati aw yaumal jum'ati u'tiya nuran min haitsu yaqra'u ila Makkah wa ghufira lahu ila al-jum'atil ukhra wa ziyadati fadli salasati ayyam wa shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yusbiha wa ufiya minad du'i wal dabilati wa zatil jambi wal baras wal juzam wa fitnatil dajjal. Itu hadisnya. Kemudian artinya dalam bahasa Malaysia, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumaat atau pada harinya, nescaya diberi akan dia nur daripada tempat membaca akan dia hingga ke negeri Mekah, dan diampuni baginya dosa daripada satu Jumaat yang lain, dan dilebih daripadanya 3 hari, dan mengucap selawat yakni meminta ampun baginya oleh 70,000 malaikat hingga waktu subuh, dan disembuhkan akan dia dari segala penyakit. Itu maksud hadis yang kita bacakan tadi ya. Jadi maksudnya kalau kita baca surah Al-Kahfi ni, dia banyak memberi kebaikan kepada kita berdasarkan kepada hadis ini. Jadi kita ulang balik ya. Jadi seperti mana kita tahu, surah Al-Kahfi ini satu surah dalam Al-Quran, ada 110 ayat ya, 110 ayat. Cerita yang kita biasa fahamlah di surah Al-Kahfi ini, iaitu cerita tentang Ashabul Kahfi ya, anak muda, sekumpulan anak muda yang mana mereka ni lari meninggalkan negeri. Maksudnya bukan meninggalkan negeri, lari meninggalkan pemerintah yang zalim. Kerana sekiranya mereka duduk dalam keadaan pemerintah yang zalim itu, maka mereka takut keimanan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu akan digugat oleh pemerintah yang zalim itu. Jadi rupanya pemerintah yang zalim ini juga merupakan satu elemen yang boleh menyebabkan iman kita ini akan tergugat. Jadi untuk mengelakkan daripada tergugatnya keimanan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Ashabul Kahf ni, sahabat-sahabat Al-Kahfi ni, mereka lari meninggalkan pemerintah, iaitu mereka duduk dalam sebuah gua ya, di mana sampai beratus-ratus tahun ya. Lepas tu mereka disedarkan balik semula selepas pemerintah tu dah tak ada, maka mereka itu disedarkan balik semula oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mungkin sinopsis daripada cerita Ashabul Kahfi kita boleh bacalah ya dalam terjemahan Al-Quran dalam surah Al-Kahfi. Dalam hadis yang kita baca ini disebut surah ini. Kalau kita baca Yasin biasanya dalam 15 minit ya, 15 minit. Surah Al-Kahfi ini mungkin 2 kali Yasin lah ya, bagi mereka yang mungkin tak lancar nak membacanya, mungkin dalam masa setengah jam ya boleh selesai lah surah Yasin ini kalau kita nak baca. Dan hadis kita tadi menyebutkan bahawa man qara'a suratul Kahfi lailatul Jumaat,
siapa yang baca surah Al-Kahfi ni pada malam Jumaat, au yaumil Jumaat, ataupun pada hari Jumaat, ya, pada hari Jumaat. Apa dia? U'ti nuran min haitsu yaqra'u ilal Makkah. Maksudnya diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Maksudnya nescaya diberi akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala. Terjemahan ni terjemahan ayat lama, ya, kitab lama saya baca ini, ya, nur daripada tempat membaca dia hingga ke negeri Mekah. Jadi tempat dia baca tu, ya, kalau kita baca di masjid ini, maka Allah Subhanahu wa taala bagi nur, bagi cahaya, daripada tempat kita baca sampailah ke Mekah. Itu nur, ya. Maknanya kalau kita kata istilah nur ini banyak, ya, dia sebut nur ni tentulah benda yang baik, ilmu nurun kita kata, ilmu tu cahaya. Mana ilmu tu banyak kebaikan dia, memberi cahaya, ataupun istilahnya nurun ni petunjuk, ya, ataupun hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun penyuluh, kan, atau nur, kan. Jadi maknanya kita ni disuluh, ya, oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tempat kita baca tadi tu sampai ke Makkatul Mukarramah, iaitu ke Baitullah, Baitul Haram, ya, Baitul ke Masjidil Haram, ke Baitullah. Maksudnya Baitullah tu tempat kita nak menghadapkan wajah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya diberi petunjuk kepada kita, ya, sehinggalah diberi petunjuk, diberi hidayah, ya, diberi kebaikan, boleh kita, ya, dalam kehidupan kita ini daripada tempat kita baca itu, maknanya kebaikan tu akan sampai kepada Makkatul Mukarramah, ya. Itu yang pertama disebut di sini, ya, kelebihan bagi mereka yang membacanya, ya, dalam surah Al-Kahfi ini, ya. Ini pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat, ya, yaumul Jumaat u'tiya nuran min haitsu yaqra'u ilal Makkah, ya, maksudnya pada hari Jumaat kalau kita baca, ya. Itu kelebihan dia lah, ya, yang pertama yang kita nampak di sini, ya, kelebihan dia yang pertama yang kita nampak, ya. Jadi kita kadang-kadang kita dalam malam Jumaat kita duk baca Yasin, amalan kita lah, kita baca Yasin, kan. Mungkin amalan daripada ulama-ulama yang dulu agaknya surah yang agak pendek, ya, yang mudah kita baca, ya, iaitu surah Yasin, maka dibaca Yasin, ya. Ada hadis yang lain mengatakan malam Jumaat tu boleh kita bacalah apa surah pun, ya, namanya baca Al-Quran, tak kisahlah surah apa pun, ya, surah yang pendek, ataupun kita baca surah kita katakan surah Qul huwallahu ahad pun boleh, ya. Sebenarnya kita, Qul huwallahu ahad pun boleh kita baca, kan. Jadi apa-apa surah lah, tapi biasa diamalkan oleh ulama-ulama tu maksudnya surah Yasin. Dan sampailah hari ini kita duk baca surah Yasin. Dan kalau pada malam Jumaat tak baca Yasin, rasanya macam tak sempurna Jumaat itu, malam Jumaat itu, ya. Sampai begitu sekali amalan yang kita lakukan, ya, daripada dulu, kita pun daripada kecil-kecil lagi, kan, duk kenal itu je. Rupanya bila kita baca hadis ini, rupanya bukan malam Jumaat tu baca Yasin sahaja, ya, seperti yang diamalkan, tapi kita dituntut oleh hadis Nabi SAW supaya baca surah Al-Kahfi, ya. Jadi mungkin selepas ini, ya, kalau kita ada kesempatan, maksudnya, ya, zaman Covid ini, ya, kesempatan ni, maka kita ambil lah masa sikit, ya, untuk kita baca surah Al-Kahfi ini, kerana fadilatnya banyak, kelebihannya tu banyak. Satu daripada yang tadi itu, iaitu kita mendapat petunjuk dan hidayah, ya, daripada mana, ya, daripada diberi cahaya, daripada kita baca, sebab kita baca sampailah ke Baitullah, ya. Begitu sekali. Kemudian disambungkan lagi, dia kata wa ghufira lahu ilal jum'atil ukhra, kemudian diberi keampunan kepada kita, ya, bila kita baca itu maknanya diampunkan dosa kita daripada Jumaat yang kita baca ni sampailah kepada Jumaat yang lagi satu, yang kedua, ya. Kita dibagi, mana kata diampunkan, ghufira lahu, diampunkan bagi mereka yang baca itu, ya, daripada Jumaat yang kita baca ni, malam Jumaat kita baca ni sampailah kepada hari Jumaat yang berikutnya, ya. Kemudian waziyaratan fadli salas ayyam, mungkin ditambahkan lagi 3 hari selepas itu, ya, ditambah lagi 3 hari selepas itu. Maksudnya ruang, ya, untuk kita nak
mendapat pahala tu maksudnya bukan hanya setakat kita baca pada malam tu saja, bahkan pahala itu diteruskan ya sampai kepada hari Jumaat yang akan datang. Jadi pahala di sini maksudnya mungkin kita katakan pahala mungkin dari segi yang disebutkan tadi, iaitu diberi petunjuk kepada kita. Dengan surah yang kita baca tadi, surah Al-Kahfi yang kita baca ini, surah itu membimbing kita supaya kita ni sentiasa dalam keadaan dekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tertolak daripada melakukan perkara-perkara maksiat dalam masa seminggu itu, dalam masa hari Jumaat ni sampai kepada hari Jumaat kan, tertolak tertolak daripada perkara-perkara yang boleh mendatangkan maksiat, yang boleh mendatangkan dosa. Bahkan kita digalakkan, mungkin diberi laluan yang mudah kepada kita untuk kita beramal, melakukan amal ibadat daripada Jumaat yang kita baca itu sampailah kepada Jumaat yang akan datang. Itu yang kedua yang kita nampak yang disebutkan dekat sini, kelebihan dia. Kemudian seterusnya disebutkan lagi kan, wa salla alaihi sab'una alfa malik. Maksudnya didoakan didoakan oleh 70,000 malaikat. Bila kita baca tu 70,000 malaikat tu mendoakan. Mungkin kita baca dalam bab percaya kepada malaikat, tentang malaikat ni sentiasa mendoakan orang-orang yang melakukan kebaikan. Contohnya mendoakan orang-orang yang membuat mengikut pengajian-pengajian, gitu kan, mereka yang duduk dalam pengajian ini. Jadi maksudnya malaikat tu mendoakan. Jadi berapa ramai malaikat berdoakan disebut sini, 70,000 malaikat mendoakan. Mendoakan. Yang ketiga mendoakan. Itu kelebihan yang ketiga. Jadi kita ni beruntunglah sebab malaikat mendoakan kita. Bila kita baca surah Al-Kahfi itu, orang doa kita belum pasti lagi diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Mungkin imam doa di masjid kita katakan belum pasti lagi, tapi kalau dalam hadis menyebut anak mendoakan itu ada disebutkan, apabila mati anak Adam, putus segala amalannya kecuali 3 perkara, iaitu ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang dia manfaatkan, kemudian ilmun yuntafa'u bih, lagi satu anak yang soleh mendoakan dia, kan? Ini doa anak yang soleh kita katakan, kan? Jadi itu antara doa kita katakan yang diterima. Ni malaikat mendoakan. Malaikat ni tidak pernah melakukan dosa. Mereka ni sentiasa beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara perkara-perkara yang kita baca dalam bab doa dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah doa bagi mereka-mereka yang tidak melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana mungkin dia buat dosa, dia minum arak tapi dia berdoa, mana mungkin doanya diterima. Tapi di sini malaikat yang mendoakan, dan jumlah malaikat yang berdoa itu ialah 70,000 malaikat. Masya-Allah, banyak, kan? Jadi itu kelebihan yang kita katakan yang ketiga, kan? Maksudnya kelebihan apabila kita membaca surah Al-Kahfi ini. Maksudnya kelebihannya sangat banyak, cuma kita ambil masa dalam masa setengah jam saja untuk bacanya. Tak lama, setengah jam je kita baca, daripada kita kadang-kadang menonton TV lebih daripada setengah jam, mungkin 1 jam. Tengok bola hari ni kan, Euro kan, kita tengok bola kan, tengah malam tak tidur kita katakan, kan? Jadi kalau kita banding masa itu dengan masa kita baca ni, maka masa itu mungkin kita rasa dapatlah nikmat melihatnya, kan, di dunia, tapi tak ada apa, kosong saja. Tapi di sini kita akan dapat di akhirat nanti. Amalan yang kita buat di dunia ini, sebahagiannya kita dapat di akhirat. Itu yang dikatakan dunia itu sebagai ladang pada hari akhirat, untuk kita nak kutip segala kebaikan di hari akhirat. Kemudian yang akhir sekali lah hadis disebut, dia kata hatta yusbiha au fi dawai wa dini wa zakajum al-baras wal juzam. Maksudnya selain daripada itu juga dia kata dan menyembuhkan, maksudnya dan
disembuhkan akan dia daripada segala penyakit dan daripada penyakit yang dibelah. Ini daripada segala penyakit. Sembuhkan daripada segala penyakit. Jadi maknanya ketika baca surah Al-Kahfi itu maksudnya fadilatnya boleh menyembuhkan daripada segala jenis penyakit. Ya, jadi disebutkan di sini penyakit-penyakit itu banyaklah. Ya, kalau kita hari ini jelas kita nampak penyakit itu COVID-19 inilah yang kita hadapi hari ini. Ya, jadi berapa ramai daripada kita yang baca surah Al-Kahfi untuk kita nak berdoa supaya COVID-19 ni, rasanya tak ramai lah. Tapi baca Yasin setiap malam Jumaat kita baca kan. Jadi mungkin kesempatan ini kita dah baca hadis ini, kesempatan ini mungkin kita boleh ambillah sedikit masa untuk kita baca ya surah Al-Kahfi ini untuk nak mengelakkan diri kita, minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala, minta doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita kata berkat surah Al-Kahfi ini ya dapat keluarga kita dihindarkan daripada penyakit COVID-19 ini. Ya, kerana kampung kita pun seperti mana kita tahu hari ini ya dah ada jangkitan dah. Takut kita nak bergerak kan. Jangkitan dah ya. Katanya saudara Jumawi kan, Jumawi dari Cing Tengah ya. Dalam keadaan yang agak kita kata kritikal juga ya. Katanya pihak surau di Cing Tengah pada malam ni untuk nak baca Yasin kan. Kita katakan ke situ kan. Jadi kita takutlah. Jadi nak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Juga kampung kita dengan cerita ya, biarlah saya wawarkan dalam kuliah ni supaya orang tahu kan. Supaya orang tahu ni dengan tujuan supaya kita dapat orang kata prevention ya, cegah supaya kita jangan mendekati bukan tak mau mendekati nak mengelakkan tidak ada hubungan silaturahim, tapi dengan nak mendekati, tak mau mendekati supaya nak menjaga maslahah ya masyarakat kampung kan. Untuk dagang ma'ruf misalnya kita kata dapat maklumat kan, kata terlibat. Jadi sesiapa yang berdekatan dengan dia, yang ada kontak rapat dengan dia kan, cubalah berhati-hati, buatlah kita katakan test dan sebagainya ya. Jadi itu maksudnya kita kena maklumkan, dan bukan setakat kita yang tahu dimaklumkan, bahkan kita katakan yang kalau kita pun nak kena maklumkan kepada semua kan, dengan tujuan untuk itu atas hubungan silaturahim jugalah, maksudnya nak jaga keselamatan kesihatan kita ya. Jadi mari kita baca surah Al-Kahfi ini ya, mudah-mudahan seperti yang disebut dalam hadis ini. Jadi semua jenis penyakit, tapi antaranya yang dihuraikan dalam kitab ini dia katakan penyakit yang dibelah, iaitu penyakit luka yang dalam perut ya. Kalau kita kan luka dalam perut, penyakit yang operation, kadang-kadang kata orang tu buat operation kan, boleh kita baca surah Al-Kahfi untuk baikkan dia ya. Ataupun penyakit yang sangat panas ya, penyakit yang badan jadi panas kita katakan, demam kita katakan, menunjukkan panas badan kita ya, ataupun dalam perut ya, rasa panas ya, kita boleh baca surah Al-Kahfi ini ya, niat dengan tujuan untuk kita diberi Allah, dipertolongan oleh Allah SWT untuk menyembuhkannya ya. Dan ataupun dalam hati, penyakit hati ya, hari ini banyak kanser dan sebagainya kan, ini boleh ataupun penyakit yang ataupun yang dikatakan penyakit dalam lubang ya, penyakit yang di dalam lubang, mungkin dalam bahagian punggung kita ke dan sebagainya ya. Dan juga penyakit sopak, penyakit sopak kita kata, penyakit sopak tu penyakit yang putih badan kan, kita katakan ya, kalau kena penyakit sopak kan. Dan dia kata sini budak ni bahasanya dia kata orang yang telur besar tu, penyakit telur besar, angin pasang ke kan, kan. Jadi kadang-kadang dia budak-budak kecil, kadang-kadang telur dia besar kan. Itu maknanya disebut di sini, penyakit disebut dalam kitab ni, penyakit itu boleh ya. Kemudian yang akhir sekali, dilepaskan daripada fitnah Dajjal. Jadi kita ni kalau ada kadang-kadang mungkin kita dah sihat, kita katakan mungkin kadang-kadang datang fitnah kepada kita. Fitnah Dajjal ni fitnah orang-orang yang jahat lah. Sebab Dajjal ni diistilahkan orang yang jahat. Hari ini kita tak tu. Kadang-kadang orang jahat nak curi duit kita, scam kan kita katakan ya. Itu jahat lah maksudnya.
kan. Telefon macam tadi kan, kita kata ada kawan saya telefon, dia kata dia bagi nombor sekian-sekian, kalau nombor ni jangan angkat, dia kata kan. Dengan sebab ni ada orang dia yang niat tak baik. Itu boleh dikatakan bahagian-bahagian daripada fitnah dajjal, iaitu fitnah-fitnah yang boleh mendatangkan kerosakan kepada kita, sedangkan kita tak buat apa-apa pun. Ya, kita tak buat apa-apa pun, ya. Tapi kadang-kadang bila kita tak buat apa-apa pun, maknanya duit kita dalam bank pun boleh hilang, dicuri oleh orang, kita katakan, ya, ataupun macam-macam yang berlaku, ya. Mungkin kereta kita ke, tengok dalam info Kampung Rincing, kereta hilang dan sebagainya, kan. Jadi marilah, jadi berdasarkan kepada kelebihan-kelebihan yang kita tengok tadi ini, ya, maka marilah kita beramal untuk kita. Selama ni mungkin kita baca Yasin, kan. Jadi makan teruskan baca Yasin bagi mereka yang ataupun sekali-sekala kita letakkan dengan surah Al-Kahfi ini, sebab ada fadilat-fadilat yang disebutkan di sini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini, ya. Mudah-mudahan dengan kelebihan surah Al-Kahfi ini banyak memberi kelebihan kepada kita yang membacanya, ya, iaitu kelebihan yang saya sebutkan tadi, iaitu kita mendapat nur, ya, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, ya, dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, daripada kita daripada jemaat ini sampai ke jemaat yang akan datangnya, ya. Kemudian kita didoakan oleh malaikat mendoakan kita, ya. Kemudian seterusnya, mungkin kalau kita ada penyakit, ya, sama ada penyakit kita kata biasa ke ataupun penyakit hati, kadang-kadang juga penyakit hati, ya, mungkin orang tu sihat, ya, tapi hatinya sakit, ya. Ada penyakit hati, misalnya fitnah, penyakit sombong, riak dan sebagainya, itu pun, ya, dikatakan penyakit juga. Mudah-mudahan dengan itu dapat kita mengelakkan diri kita daripada yang disebutkan itu, ya. Jadi itulah yang dapat sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan ianya dapat bermanfaat kepada kita dan dapat kita beramal, ya, untuk diri kita dan keluarga kita, insya-Allah. Jadi saya sudahi dengan aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Bismillahir syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba wal ghala wal faksha wal zina wal riba wal mihan wa su'il fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ir biladil muslimin 'ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.